く届かないんだ。Pelajar-pelajar daripada peringkat bawahan bagi minat kepada bidang STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics. Saya had pelajar dulu Roger Group dengan SPT programming semua, dan saya harap apa yang saya belajar hari ini mungkin dapat dia di apa yang saya ke sekolah dan juga nanti semua tempat kemana lah bahawa pelajar di sekolah yang boleh buat